Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak servis kereta boleh? Ah, boleh. Nak pakai minyak apa tu? Saya nak pakai minyak RF Loop. RF Loop. Ini RF Loop. Okey, saya nak bawa jalan dekat-dekat je, nak bawa pergi masjid kan. Bagus budak-budak zaman sekarang. Barulah boleh racing. Kereta dah servis. Abang Sazali Samad. Minyak RF Loop jago seperti Sazali Samad. Jemput datang beramai-ramai ke RF Auto Garage KL Pandan Jaya. Dapatkan promosi servis rahmah. Upah hanya RM5 saja bagi setiap penukaran alat ganti dan percuma oil filter bagi setiap penukaran minyak hitam. Okey, jom datang ke RF Auto Garage KL sekarang. Promosi sah sehingga akhir bulan Jun ini.